saya jadi macam ni, saya dapat satu doa yang ulang-ulang kali saya doa, saya sebut dekat sana dalam hati sewaktu menunaikan umrah, sewaktu pusing Kaabah. Memang doa tu aja yang selalu ada dalam kepala saya, dalam hati saya. Ya Allah, ya Tuhanku, Kau tanamkanlah iman dalam hatiku ya Allah. Kau tanamkanlah iman dalam hatiku ya Allah. Kau tanamkanlah iman dalam hatiku ya Allah. Yang itu yang saya tak tahu mana datangnya. Masa dekat KL tak pernah pula saya terfikir nak berdoa macam tu. Selalu saya doa, saya rasa tak pernah pula sampai ke tahap nak suruh minta tanam iman tu. Jadi memang saya rasa sangat berbeza dekat sana. Saya terlalu kejarkan sembahyang. Saya seronok sangat. Memang subuh tu selalu memang paling lihat. Tapi dekat sana pukul 4 pagi dah memang bangun untuk subuh. Saya memang rasa sesuatu yang membuatkan saya rasa berbeza dan saya sedar diri lah. Mungkin sebelum ni taklah terlalu kasar untuk saya sendiri akui kesilapan saya, kelalaian saya. Banyak sangat saya lekakan dunia. Yang mana bila saya mengaku saya beragama Islam, tapi saya ikut je apa yang ada dekat sekeliling saya. Sebab maksudnya dari segi memang orang akan cakap kehidupan kita memang bermula dari rumah. Maksudnya pendidikan tu memang kena bermula dari rumah, dari mak ayah. Tapi bila orang kata kita pun dipimpin oleh orang yang memang tak mendekatkan diri pada agama, memang benda-benda tu semua jadi leka. Undang-undang pun tak ada yang mendekatkan kita pada orang kata mengikut syariat Islam. Jadi saya nampak keadaan tu banyak sangat yang leka. Macam dulu sebelum saya berhijrah, saya bila kita tak mendalami, jadi saya tahu tak bertudung. Dulu guna istilah tudung, tapi bila saya faham sepatutnya dia menutup aurat, bukan tudung, bukan kepala saja. Aurat yang boleh nampak muka dengan tapak tangan. Jadi lebih tepat bila dia sebut menutup aurat. Jadi dulu saya nampak keadaan tu bila saya tak ambil untuk faham secara mendalam, saya nampak keadaan yang mana saya tahu tak menutup aurat berdosa, tapi saya nampak macam ada pilihan sebab ramai kat keliling saya pun yang tak menutup aurat. Maksudnya saya nampak benda tu macam tak apa. Kalau orang tegur, baby dah macam-macam jadi pakailah tudung, tutuplah aurat. Saya kata tak payah sibuk lah. Allah tahu apa ada dalam hati saya. Saya kata macam tu. Tapi sebenarnya saya silap. Bila saya dah berada di mana saya berada sekarang, bila saya tahu banyak benda, saya faham banyak benda, bila saya nakkan agama Allah, saya dapat rasa Allah datang berlari pada saya. Banyak benda yang saya faham, banyak benda yang saya dulu saya ambil lebih kurang tapi sangat berbeza sekarang. Yang mana bila saya faham tentang aurat, memang tak ada alasan untuk wanita yang dah akhir balik untuk tidak menutup aurat. Jadi benda-benda macam tu memang membuatkan saya rasa ya Allah bersyukur sangat dalam keadaan macam ni, dalam keadaan yang saya masih sihat. Dalam usia saya macam ni, saya dapat kesedaran tu. Dan selepas berhijrah sebenarnya itu yang membuatkan saya berubah jadi macam apa yang saya tunjukkan hari ini. Jadi maknanya selepas penghijrahan pun saya tak sempat nak fikir apa yang akan berlaku pada diri saya. Bolehkah saya buat apa yang saya buat dulu. Jadi bila dalam pada berfikir tu, cepat aja jemaah PAS menghubungi saya dan maksudnya panggil untuk berkongsi pengalaman hijrah ni. Mula-mula saya takut. Saya takut padahal ikut kan bukannya nak apa pun nak suruh kongsi pengalaman hijrah. Tapi sewaktu saya aktif dalam dunia hiburan, memang semua artis selalu diberitahu, memang semua tahu kalau bersama dengan pembangkang memang tak dapat masuk TV. Jadi benda tu jadi macam satu ketakutan pasal ramai artis tak nak masuk sini. Walaupun kata negara demokrasi, tapi kalau artis berpihak pada pembangkang memang kena ban. Itu yang berlaku pada saya sekarang. Jadi kalau tengok kat TV yang saya tak tahu apa sebab diorang keluarkan lagi cerita lama, tapi untuk cerita-cerita baru memang dah tak ada. Yang saya dah shoot pun tak boleh dikeluarkan. Jadi bila hantar nama pun tak lepas, macam penjenayah pula rasa. Tapi tak apalah. Macam saya percaya semua rezeki itu datang dari Allah. Jadi bila Allah kata tak ada dah rezeki saya buat masa ni dalam industri seni, saya terima. Mungkin ada janji, mungkin ada sesuatu yang lebih baik untuk saya. Bila saya faham yang mana di akhir zaman, antara benda yang paling melalaikan, yang melekakan adalah hiburan. Dunia saya dulu. Jadi bila saya berada dalam keadaan di mana saya berada sekarang, saya nampak terang sangat keadaan tu, yang mana apa yang sahabat-sahabat saya buat sekarang ni memang langsung tak mengikut syariat Islam. Jadi benda tu sangat menakutkan saya. Saya buat dulu, bila saya flashback balik flashback cakap mana?
Imbas kembali. Bila saya imbas kembali, memang kita dunia saya memang kita kerja kan, langsung tak ada undang-undang yang mengikut Islam. Kita belasah aja. Dia sibuk deal pasal duit, okey? Jadi berlakon. Suami orang ke, isteri orang ke, ikut skrip ke, nak peluk ke, nak terbang ke, semua memang macam sesuka hati je. Saya nampak keadaan tu sekarang. Jadi ya Allah ya Tuhan, saya rasa macam, tapi ustaz kan saja nak tanyalah. Dulu kalau tak tahu tak apa kan? Mana Allah, insya-Allah lah saya mengharapkan sesuatu yang baik. Tapi sebenarnya saya bercerita tentang pengalaman saya sebab saya kesian dekat kawan-kawan saya bila saya banyak sangat benda yang saya tahu, bila saya takut kan banyak benda sekarang yang melibatkan dosa pahala. Bila saya dah nampak sangat sebenarnya saya sedar diri bila saya orang kata faham yang kita diciptakan dalam dunia ni semata-mata untuk beribadat kepadanya Allah. Apa saja yang berlaku pada kita, Allah sengaja nak menuga, nak tengok iman kita macam mana. Jadi bila saya faham keadaan tu, saya nampak industri saya yang saya kerja dulu, saya tengok kawan-kawan saya rasa macam kesian sangat. Macam mana? Saya rasa macam jadi macam tanggungjawab besar. Macam mana saya nak sedarkan mereka dalam keadaan cepat, sebab saya kata cepat sempat tak saya nak selamatkan kawan-kawan saya sebelum kiamat ni. Punya macam sampai macam tu sekali perasaan takut saya bila saya lihat industri saya sekarang yang mana makin hebat pula lakonan diorang. Macam saya tak tahulah kenapa sampai tak ada langsung garis panduan yang melibatkan Islam dalam industri hiburan. Tapi sebelum ni saya pernah dijemput untuk ke Kelantan. Saya ada dapat satu risalah tu, ada tertulis kat situ, kerajaan memang JAKIM dah buat undang-undang yang mengikut Islam, tapi kerajaan tak nak, diorang tak nak. Jadi macam saya pun rasa, ya, kalau lah kawan-kawan saya tahu, saya tak tahu macam mana reaksi. Jadi untuk saya kata, ya Allah, dia boleh tak nak pula undang-undang yang diminta oleh JAKIM supaya artis ikut kan. Jadi bila saya nampak keadaan tu, saya rasa berat sebenarnya tanggungjawab kita semua. Bila saya sedar, semua umat Islam sebenarnya adalah pendakwah untuk agama Allah, bukan ustaz, bukan ustazah, bukan ilmuwan agama je. Kita Nabi bersabda sampai kalah walau satu ayat. Jadi bila saya faham keadaan tu, bila saya selalu bersama dengan jemaah PAS, saya memang rasa macam banyak sangat benda yang saya dapat. Macam ni contohnya, bila ada juga tuduhan yang mengatakan saya datang berceramah. Saya tak berceramah, saya tak pandai pun. Saya kata kalau nak jemput saya untuk perkongsian boleh, sebab saya tak boleh jadi macam orang lain yang cakap macam wakil rakyat tu, tak pandai. Jadi saya boleh jadi diri saya je. Saya suka dapat digandingkan dengan ustaz, ustazah, ilmuwan agama. Memang bercakap tu memang orang kata kadang-kadang keluar surah sikit. Apa saja yang berlaku dalam dunia ni semua melibatkan pahala, semua melibatkan dosa pahala. Jadi sebenarnya bila disebutkan tentang berlaku ketidakadilan, kezaliman pada orang lain, walaupun tak kena dekat saya, contoh macam ISA kan, tapi benda-benda tu semua tu melibatkan dosa dan pahala. Maknanya kita, kalau kita sesama manusia bantu orang yang dizalimi, insya-Allah Allah akan bantu kita. Jadi benda-benda macam tu saya tak tahu. Saya rasa macam sekarang ni makin terpanggil-panggil pula untuk selamatkan siapa-siapa. Tak tahulah ustaz. Dia jadi sendiri. Itulah yang saya boleh kata, saya boleh kongsikan ajaibnya hidayah. Saya tak dapat nak terangkan secara lebih detail lagi hidayah tu secara terperinci. Mungkin ustaz-ustaz lebih hebat untuk menerangkannya. Apa yang saya boleh kongsi untuk sebelum saya ke pusingan kedua ni, saya ada bawa buku sebenarnya yang bercerita tentang ajaibnya hidayah yang ditulis oleh Ustaz Rizan Abu Bakar. Ikutkan sebenarnya cerita pasal saya ada sikit je. Rizan Abu Bakar, Ketua Penerangan PAS, Pemuda PAS Kedah. Jadi dia nampak keadaan tu yang mana berbeza dengan penghijrahan lain. Maknanya ini boleh dikongsi dan didapat terangkan berkenaan dengan hidayah. Jadi dibuat satu buku 20% je pasal saya, tapi kesemuanya yang berkaitan dengan hidayah, macam mana nak mendapatkan hidayah Allah tu. Jadi kalau siapa-siapa yang rasa nakkan faham erti hidayah tu, ada jual, saya tak tahu mana, dekat tepi stage ni dengan harga RM15 kalau sudi. Okay, nanti kita sambung lepas ni.